Saya nak kongsi satu kisah. Saya cuba ringkaskan seringkas-ringkasnya. Karena tuan-tuan pernah dengar kisah ini, anggap sahajalah ianya sebagai ciri ulangan. Sayyidina Umar, apabila dia dari pemerintah, dia membuka banyak kota-kota yang besar. Walaupun kota-kota itu sebenarnya dah ada lama, tetapi dihantar gubernur-gubernur ke sana. Antara kota dan wilayah yang Sayyidina Umar hantar gubernur adalah Mesir. Yang pertama, Sayyidina Amr bin Al-As. Semasa Sayyidina Amr bin Al-As menjadi gubernur di Mesir, berlaku satu peristiwa. Apakah peristiwa itu? Peristiwa itu adalah dia sedang mencari sebidang tanah untuk didirikan sebuah masjid. Niat bagus tak? Bagus. Tetapi cara tak kenal. Cari. Dia terjumpa dengan sebidang tanah yang sangat baik untuk dijadikan masjid. Tetapi tanah itu milik seorang Yahudi. Di atas tanah itu punya satu pondok buruk yang memang digunakan oleh Yahudi ini untuk dia tinggal. Bila panggil si Yahudi ini berbincang, wahai Yahudi, kami nak ambil tanah ini nak buat masjid. Kenapa? Tanah aku, tanah kamu sesuai. Aku tak mau bagi, kami nak ambil juga. Kami bayar 2 kali lipat. Aku tak mau bayar apa pun, tak mau. Kami bayar ganti rugi. Aku tak mau, nama pun ganti, dah ganti rugi lagi. Dia kata betul. Aku tak mau, apa pun aku tak mau. Akhirnya Amr bin Al-As menggunakan cara kekerasan. Kita tak ada jangan bayar kekerasan kita, kekerasan Amr macam mana. Tapi dia ambil juga tanah ini dan robohlah gerobak Yahudi ini. Akhirnya dia pun berfikir, di atas Amr bin Al-As punya khalifah. Dia beritahu kepada Amr, wahai Jardah, aku ingin mengadukan perkara ini kepada khalifah. Sedangkan dia Yahudi. Lalu Amr bertanya, adakah kamu ingin menuju ke Madinah? Ya, aku ingin menuju ke Madinah. Lalu akhirnya si Yahudi ini melakukan perjalanan yang panjang. Dalam perjalanan dia berfikir, aku ini nak jumpa khalifah yang mana aku nak mengadu tentang orang di bawah dia. Adakah dia terima? Kan kadang-kadang kita mengadu ke atasan, tak ayatlah pasal yang di bawah ini ya. Jadi ada kehidupan dulu. Ya, sesampainya di Madinah, maka dia bertemulah dengan Sayyidina Umar. Dia kebetulan dia tak cari, dia ternampak satu susuk tubuh yang sedang berehat di bawah sebuah pohon kurma di atas lumpur yang kering dengan lapis-lapis gandum dan juga. Dia bertanya, saya datang dari jauh dan ingin berjumpa dengan Umar. Kenalkah kamu dengan Umar? Kenal. Adakah dia punya istana yang besar? Dia punya istana di bawah pohon kurma di atas lumpur yang kering. Punyakah dia dengan pengawal-pengawal yang ramai? Dia mempunyai pegawai yang ramai di kalangan orang-orang miskin, di kalangan orang-orang yang lemah, di kalangan orang-orang yang susah dan orang-orang yang memerlukan pertolongan. Itulah pegawai-pegawainya. Di manakah dia sekarang? Dia sedang berada di hadapan kamu. Terkejut kamu tu. Kamu ke Umar? Ya, saya Umar. Ada apa? Lepas itu dia kata, wahai khalifah, saya seorang Yahudi yang datang daripada Mesir. Saya ingin mengadu satu perkara yang telah berlaku ke atas diri saya. Tuan orang, gubernur tuan yang bernama Amr bin Al-As telah mengambil tanah saya secara paksa untuk mendirikan sebuah masjid. Benarkah berlaku begitu? Ya. Lalu saya telah berkata kepadanya, saya tidak mengizinkan tanah itu diambil. Tetapi dia mengambil juga dan merobohkan rumah saya yang berada di atas tanah tersebut. Baik. Lalu akhirnya saya berkata, apa? Kamu nampak tak di ujung situ ada satu jongkok tulang unta yang sudah kering? Ambil tulang yang paling baik, bawakan kepada aku. Ya, aku pikir, bolehlah aku menjauh ini bukan nak ambil tulang ataupun nak dadah tulang. Kenapa dengan tulang? Ambil saja dan bawakan kepada aku. Tuan, dia ambil tulang, mereka cerita. Lalu Sayyidina Umar meletakkan satu garis yang lurus di atas pedang itu, di atas tulang itu dengan menggunakan pedang. Ambil tulang ini, bawakan kepada aku, tunjukkan kepadanya, jangan kata apa-apa. Lagi pelik, lagi hairan. Tulang, aku naik unta berhari-hari dan naik tulang dah boleh. Tak apalah, kau boleh. Lalu dia pun pergi ke Mesir. Sesampai di Mesir, dia pergi ke rumah ke istana gubernur. Wahai gubernur, saya ingin bertemu dengan kamu dan saya telah berjumpa dengan khalifah. Kamu mau boleh dari Madinah? Ya. Apa yang dikatakan oleh khalifah, dia kirimkan kamu kepada kamu ini. Contoh, Sayyidina Amr melihat tulang yang bergaris lurus itu,
Ketak benar, ketak belum. Asal maju, tak cakap banyak. Dia panggil semua orang yang petugas-petugasnya, tolong bina semula kelompok Yahudi ini di atas tanahnya. Buat bagi dia. Dan saya kata, aku serahkan kembali tanah kamu. Tanah yang aku ambil daripada kamu, ambil ini. Aku akan cari tanah yang lain untuk membina masjid. Tuan-tuan, saat melihat keadaan tersebut, Yahudi ini bertambahlah bingung. Bukan bengong, bingung. Kan beda tu. Saya mau balik Indonesia. Abang Syukri tahu lah. Kemudian beberapa hari berselang, Yahudi datang kembali bertemu Gubernur. Dia kata, wahai Gubernur, aku nak tanya, ada apa dengan tulang itu? Sampai sedemikian rupa tindakan kamu yang berbeza dengan sebelumnya. Dia kata, wahai Yahudi, saat aku menerima tulang tersebut, aku telah memberikan amaran keras oleh Khalifah. Apa amarannya aku tak faham. Perasankah kamu dengan garisan lurus yang ada di atas tulang itu? Ya, itu adalah amaran Khalifah kepada aku, sila takbir bumi ini dengan lurus dan adil. Seperti mana garisan lurus ini? Tahukah kamu garisan lurus itu dibuat daripada apa? Ya, dibuat daripada Khalifah, dibuat dan diluruskan daripada pedang Khalifah. Maksud yang kedua, kalau aku tidak meluruskan urus takbir dunia ini dengan adil seluruh garisan itu, maka Khalifah akan datang bertemu dengan aku dan meluruskan takbiran aku dengan pedang. Kalau kita katakan, lalu tuan, apa berlaku? Aku ingin bertanya, wahai Gubernur, sebegini adilkah Islam? Ya, Islam ini adalah adil. Aku yang zalim. Kan adil gak boleh zalim. Aku yang zalim. Walaupun kepada bukan Muslim. Ya, adilnya Islam walaupun bukan Muslim. Akhirnya apa yang dikatakan Yahudi ini? Kalaulah sebegini adilnya Islam, aku tidak terbangga-bangga untuk melafazkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ambillah tanah ini, binalah masjid yang kamu nak buat. Aku akan duduk di mana-mana sahaja di Allah Ta'ala yang Maha Luar. Tonton tengok. Allah Akbar. Nah, itu kesan daripada pemerintahan yang adil, sikap yang adil sesama manusia,